أشرقت نفسي بنور من فؤادي. Secara umumnya, sarjana Islam terutamanya sarjana di dalam bidang sejarah, muarikhun. Mereka berbeza pendapat bilakah lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Disebabkan kerana riwayat yang sahih yang ada di dalam Sahih Muslim dan selainnya hanya menyebut baginda lahir pada hari Isnin, tanpa menyebut berapa hari bulankah kelahiran baginda sallallahu alaihi wasallam. Maka di kalangan ahli sejarah ada yang menyokong 9 hari bulan Rabiul Awal. Ada yang menyokong selain daripada itu. Ada juga yang menyebut tentang 12 Rabiul Awal, dan itu antara yang biasa kedengaran di kalangan kita. Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri, dia menulis dan menyenaraikan di dalam bukunya tentang sirah dan memilih berbagai-bagai pendapat yang disebut sebagai tarikh kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apapun, walaupun ahli-ahli sejarah berbeza, mungkin 12 Rabiul Awal ialah pemilihan yang dibuat oleh pemerintah Fatimiyah 300 selepas tahun selepas kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam di Mesir. Lalu mereka memilih tarikh untuk meraikan Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan ahli sunnah madrasah School of Thought, aliran fikiran di dalam sekolah ahli sunnah itu berbeza di dalam membahaskan maulid ini. Tetapi yang penting, beza antara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan nabi-nabi yang lain ialah umat Islam tidak pernah ada yang mempertikaikan tentang lahirnya insan yang bernama Muhammad bin Abdullah yang ditabalkan menjadi rasul. Ia berbeza dengan Jesus yang dipercayai oleh orang Kristian, kerana sebahagian orang-orang barat dan pengkaji barat hari ini bukan sahaja mempersoalkan adakah Jesus itu Son of God seperti mana yang didakwa. Dan kita tahu filem Da Vinci Code yang mana mereka mempertikaikan betulkah ini Holy Grail, yang mereka kata betulkah Jesus ini Tuhan, anak Tuhan ataupun tidak. Bahkan sebahagian mereka mempertikaikan Jesus itu pernah lahir ataupun tidak. Tapi tidak ada orang yang mempertikaikan kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam.